下，甘肃种种天气天气马来西亚哭哈伦卡姆迪帕萨达。Tujuan program awal ni adalah untuk menjana derma, untuk mendapatkan derma, dan fungsi yang dimainkan oleh pelajar-pelajar kita sebenarnya adalah untuk membina kemahiran mereka dalam organize event. Yang penting sekali, belia-belia yang terdiri daripada kalangan pelajar-pelajar sukan, yang pertama daripada Pusat Institut Pengajian Tinggi Awam, iaitu Universiti Melaya, yang menganjur perkara ini bersama The First. Yang penting kita punya belia ni, kesedaran belia ni yang paling pokok sekali dalam hal ini. Album bergerak ni kita telah buat bermula 15 Oktober lalu. Kami buat kutipan di seluruh universiti, kami masuk ke kolej-kolej dan juga fakulti. Kami target seorang pelajar RM1, dan setakat ni alhamdulillah kutipannya agak memberangsangkan lah. Participation is the important thing.